Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Kita berjumpa lagi dalam kuliah sejarah kesusasteraan Melayu moden uh, untuk minggu ini iaitu kita akan menumpukan kepada topik puisi Melayu moden. Sebelum itu, mungkin kita boleh berfikir sejenak, kita boleh berbincang-bincang seketika apakah sastra perlukan revolusi. Sebelum kita berbincang mengenai sastra perlukan revolusi, harus kita melihat semula definisi sastra yang telah dikemukakan oleh tokoh-tokoh terdahulu seperti Hasim Awang yang menyatakan bahawa sastra adalah ciptaan seni yang disampaikan melalui bahasa. Zabar pula menyatakan bahawa kesusastraan itu sebagai pesuratan atau karangan. Kamus Dewan menyatakan sastra itu sebagai hasil seni Karya tulisan dalam bentuk prosa atau puisi yang mempunyai ciri-ciri keistimewaan yang tertentu. Sastra bermula dengan kategori sastra Melayu tradisional, kemudian seiring dengan perubahan zaman dia dikatakan sebagai sastra moden dan kini kita telah memasuki era yang dipanggil era postmodern. So, adakah sastra boleh dikategorikan sebagai sastra postmodern? Bagaimanakah bentuk sastra postmodern. Seperti yang kita perkatakan, sastra adalah ciptaan seni melalui bahasa. Bermula dengan bahasa lisan di mana ketika itu masyarakat tidak pandai membaca, tidak pandai menulis. Ya? Jadi cerita-cerita disampaikan secara lisan secara turun-temurun dari satu generasi ke satu generasi. Perubahan masyarakat yang pandai menulis, pandai membaca sastra-sastra ini, bahasa-bahasanya telah menjadi bahasa bertulis. Ya, ada yang telah dibukukan. So, ini perubahan-perubahan mengikut zaman yang menyebabkan perubahan kepada masyarakat tersebut, maka sastra berubah ya sebagai sastra lisan dan kemudian menjadi sastra bertulis. Jadi, persoalannya kalau sastra dilihat dari segi aspek bahasa, bahasa lisan, bahasa bertulis, adakah zaman postmodern ini dengan wujudnya perkembangan teknologi di mana bahasa-bahasa visual telah makin diminati, semakin diminati, semakin mendominasi perkembangan postmodern, adakah bahasa plus visual seperti lukisan, imej bergerak, fotografi, grafik itu boleh dikategorikan sebagai sastra? Kalau kita lihat daripada perubahan yang berlaku pada zaman dahulu hingga ke zaman ini yang bermula dengan bahasa lisan, bahasa bertulis, seharusnya bahasa visual plus bertulis juga boleh dikategorikan sebagai sastra. Ini yang saya sering tekankan kepada para pelajar saya, ya, berkaitan dengan definisi sastra postmodern dengan menyatakan bahawa sastra adalah karya seni yang disampaikan dalam bentuk bahasa. Sama ada bahasa visual, bahasa tulisan, lisan atau gabungan visual dan tulisan. Apakah tujuan definisi baru ini? Adakah kita ingin menolak definisi-definisi yang -definisi selama? Atau adakah kita ingin memberi satu paradigma baru kepada sastra sesuai dan seiring dengan perkembangan semasa. Kalau kita lihat sebenarnya tujuan dia adalah untuk mengembangkan kesusasteraan dalam bentuk baru sesuai dengan perkembangan teknologi dan keperluan masyarakat. Kita tahu bahawa perubahan-perubahan semasa yang menyebabkan perubahan hidup manusia bergerak dengan pantas. Perkembangan teknologi visual menyebabkan manusia lebih gemar berkomunikasi melalui simbol, tanda dan visual sastra harus bergerak ke arah arah itu kerana kita telah berubah kita telah berevolusi daripada bahasa lisan kepada bahasa bertulis jadi kenapa tidak boleh bahasa visual ini dia evolusi bentuk sastra seperti mana yang saya nyatakan tadi dari lisan tulisan visual iaitu bahasa campur visual Bentuk sastra Melayu tradisional seperti mana saya nyatakan, ya, kebanyakannya dahulu dia adalah dalam bentuk lisan. Kemudian bentuk sastra Melayu tradisional plus modern ataupun sesuai dengan perkembangan zaman dia dalam bentuk tulisan. Ini merupakan review kita seperti mana yang telah saya nyatakan berulang kali dalam kuliah-kuliah terdahulu. Di mana Sastra Melayu tradisional dan sastra Melayu moden terbahagi kepada dua. Ya, dari segi aspek bahasanya bahasa lisan dan tulisan. Terdapat dua jenis iaitu prosa dan puisi. Dari segi isi pula ada dua jenis iaitu naratif dan non-naratif. Ini merupakan review seperti mana yang telah kita nyatakan dalam kuliah-kuliah terdahulu di mana sastra tulisan berbentuk cerita seperti sastra hikayat, epik Panji, perwayangan, sastra sejarah, kisah para nabi, sahabat dan tokoh Islam. Kita ada sastra tulisan bukan berbentuk cerita seperti sastra kitab, undang-undang, ketatanegaraan, kepustakaan ilmu tradisional. Kita ada sastra lisan seperti cerita-cerita rakyat ya, cerita-cerita pengelipur raya, pengelipur lara, cerita-cerita teladan, -cerita jenaka cerita binatang, mitos dan legenda. Kita ada sastra lisan iaitu sastra bukan berbentuk cerita seperti puisi, seloka, teka-teki, pantun, gurindam, peribahasa, mantra, dikir dan zikir. Baik, Selepas zaman tradisional kita masuk ke zaman moden di mana jenis sastra Melayu moden telah berubah dan pengkaji telah mengkategorikan sastra Melayu moden terbahagi kepada beberapa iaitu puisi, cerpen, novel dan drama. Bagi mereka yang mempelajari ataupun berkhusus dalam bidang penulisan pada tahun 2, mereka akan didedahkan ya anda semua akan didedahkan dengan lebih spesifik. Anda dikendaki menulis uh, puisi, cerpen, novel dan drama melalui kursus-kursus penulisan. Dalam kuliah ini, saya hanya akan mendedahkan bentuk sastra Melayu moden ataupun jenis sastra Melayu moden ini secara general ataupun secara umum saja untuk pengetahuan asas kepada anda. Saya berharap anda akan mencari lebih banyak lagi bahan-bahan ini melalui buku-buku ataupun melalui sumber-sumber yang disahkan. So, persoalan saya kita patah semula kepada jenis sastra Melayu pasca moden. Adakah filem, novel grafik, komik, permainan interaktif boleh dikategorikan sebagai sastra? adakah perubahan perubahan zaman perubahan-perubahan masyarakat yang dahulunya tidak pandai membaca hanya boleh bertutur atau menyampaikan secara lisan kemudian menulis dan adakah perubahan masyarakat dengan teknologi yang ada pada hari ini dalam bentuk pelbagai bentuk seperti visual seperti filem ya grafik yang mana boleh digunakan sebagai alat komunikasi merupakan sastra Melayu postmodern. Baik, tidak semua yang saya nyatakan tadi boleh dikategorikan sebagai sastra. Kita harus patah semula, melihat semula apakah maksud kesusastraan. Jika anda masih ingat lagi kesusastraan ataupun su itu bermaksud baik, indah, seni dan berguna. Jika bahan-bahan tadi, bentuk-bentuk tadi, jenis-jenis tadi seperti filem, novel grafik, hmm. seperti permainan interaktif mempunyai ciri-ciri su ini, ya berguna seni yang kita boleh huraikan dengan lebih lanjut, kemungkinan besar mereka boleh dianggap sebagai sastra. Jika bahasanya, contoh sebagai sebuah filem, dia mempunyai nilai-nilai seni yang tinggi iaitu dengan seni berdialognya dengan gambaran shotnya yang mempunyai makna yang tersendiri ia ada yang tersurat simbol saya percaya filem itu seharusnya boleh dikategorikan sebagai sastra namun jika filem itu hanya menggunakan bahasa biasa-biasa ya, tidak mempunyai elemen-elemen su, so kita tidak boleh kategorikan dia sebagai sastra. Jadi, kesimpulan yang pernah kita nyatakan dahulu adalah, su sastra ini adalah karya seni, karya berguna. Apa yang dinyatakan tentang jenis filem tadi, komik grafik, permainan interaktif kalau dia meliputi ataupun berada di dalam kelompok sebagai sebuah karya seni, karya berguna. Sudah tentu dia adalah susastra. Kita tinggalkan persoalan tersebut dan kita kembali ke kuliah kita yang ke-6 dan ke-7 iaitu sastra Melayu moden, iaitu sejarah perkembangan puisi. Kuliah kita ini akan melihat kepada empat perkara iaitu definisi dan tujuan, sejarah perkembangan, tokoh, bentuk dan tema ataupun rit dan ritma. Apakah perbezaan puisi Melayu tradisional dan moden? Dari segi bentuk memang jelas susunan baris rangkap dan ritma berbeza daripada pantun. Ya, puisi Melayu moden ataupun puisi moden bentuknya haruslah berubah berbeza daripada pantun dari segi susunan baris rangkap dan rima. Dari segi isi sudah tentu puisi Melayu moden ini bersesuaian dengan apa yang berlaku pada hari ini. Ya, berlaku dalam persekitaran persoalan-persoalan mengemukakan persoalan-persoalan semasa seperti persoalan sosial, ekonomi dan politik. Puisi moden telah ditulis di Malaysia pada tahun 1913 oleh Mustafa Omar. Walaupun tajuk dia angan-angan dengan gurindam. Gurindam adalah puisi Melayu tradisional. Namun begitu dari segi bentuk dan isinya, apa yang telah ditulis oleh Mustafa Omar ini sangat berbeza. Ya, berbanding dengan puisi-puisi Melayu tradisional seperti pantun. Bentuknya lebih bebas. Persoalan yang dikemukakan sesuai dengan zaman ketika itu dan sehingga hari ini. Saya bacakan sedikit puisi modern tulisan Mustafa Omar angan-angan dengan gurindam. Bangkitlah bangkit. Mengapakah tidur lama sangat? Di mana dapat mencari negeri sekaya negeri kita? Bangkitlah bangkit. Timah dimasak sudahlah hangat. Mengapa dibiarkan bangsa lain mengambil biji kita? Bangkitlah bangkit. Tidakkah ingin menjadi kaya dengan bangat? Mengapa dibiarkan bangsa lain bertanam getah di tanah kita? Bijay dan getah, bijay dan getah. Inilah jalan kekayaan yang tentu. Hasil negeri kita yang besar dapat di situ. Bijay dan getah, bijay dan getah. Dari sebab itu bangkitlah bangkit. Jangan asyik dengan berjoget. Lihatlah kekayaan Lok Yu, Chow Kit. Hartanya beribu bermilion ringgit. Segeralah tuan, janganlah lengah. Segera berbudi dengan tanah. Kerana tanah baik budinya lambat laun usaha dan penat kita dibalasnya. So kalau kita lihat dari segi bentuk dia tidak lagi seperti sebuah pantun. Ya. Persoalannya sesuai dengan zaman. So ini adalah antara puisi Melayu moden yang telah dijumpai yang telah ditulis dalam utusan Melayu pada tahun 1913. Berbeza sekali dengan pantun. Kita melihat sejarah awal pada tahun 30-an. Ya, di mana terdapat dua orang tokoh iaitu Harun Ibn Aminul Rashid dan Ponggok. Kedua-dua tokoh ini sebenarnya mempunyai persamaan. Ya, mempunyai persamaan. Melatar belakangnya mempunyai persamaan. Sebentar lagi kita nyatakan. Baik. Harun Amin Rashid ni lahir di Singapura, di kampung Teluk Kurau. Beliau menulis Um, dalam majalah Pujangga Baru ya begitu juga dengan Pungguk beliau seorang penulis yang menulis sajak seperti keluh kesah selalu merayu tak disangka-sangka pujukan hati dan ibuku bentuk-bentuk puisi ataupun sajak mereka memang telah um, berbeza ya telah berbeza berbanding dengan puisi-puisi Melayu tradisional Setiap mana yang saya nyatakan kedua-dua tokoh mempunyai persamaan mereka belajar di Maktab Perguruan Sultan Idris MPSI Tanjung Malim yang kini merupakan Universiti Perguruan Sultan Idris ataupun UPSI. Merupakan seorang guru ataupun pensyarah ya, dan juga penulis. Sama juga seperti Ponggok. Beliau juga belajar di Maktab Perguruan Sultan Idris. Merupakan seorang guru dan juga penulis. Untuk pengetahuan anda semua, kenapa sak guru apabila mereka belajar dan memasuki maktab perguruan sensitiviti mereka kepekaan mereka terhadap isu sekeliling isu yang menimpa nasib negara begitu dekat dengan hati mereka pendidikan menyebabkan mereka mempunyai pemikiran yang lebih baik berbanding dengan orang lain ya mereka terdedah dengan berbagai-bagai isu dan persoalan dan mereka merasakan bahawa tanggungjawab mereka untuk menyedarkan masyarakat yang lain melalui penulisan. Sebab itu, mereka berkarya dan menghasilkan puisi-puisi yang telah saya nyatakan tadi. Kita pergi kepada definisi puisi secara etimologi, ya, ataupun asal usul sesuatu kata. Dalam bahasa Yunani, dia berasal dari poiesis, eh poiesis penciptaan. Dalam bahasa Inggeris poetry yang erat dengan poet dan poem iaitu membuat dan mencipta. So kalau kita lihat dari asal usul suatu kata, puisi ini bermaksud penciptaan, kata kuncinya cipta. Dan ini memang sesuai dengan apa yang dinyatakan oleh tokoh-tokoh yang menghuraikan definisi puisi. Kita lihat Definisi puisi yang dikemukakan oleh Zaba. Beliau menyatakan bahawa puisi adalah karangan berangkap, iaitu karangan yang disusunkan dengan bahagian yang berkerak-kerak. Di antara skrak dengan skrak itu biasanya berjodoh bunyi atau rentaknya atau isinya. Serta kebanyakan memakai timbangan atau sukatan yang tertentu. Kalau kita lihat definisi puisi yang dikemukakan oleh Zaba ini, beliau masih melihat kepada unsur-unsur puisi Melayu tradisional. Contohnya, beliau menyatakan berjodoh bunyi atau rentaknya atau isinya. Ya. Ini memang wujud dari segi rhythm, ya, dari segi ritma. Kita boleh lihat puisi Melayu tradisional seperti pantun sangat jelas. A, B, A, B, A, B. Ya, begitu juga dengan bentuk-bentuk puisi yang lain. Namun begitu, puisi Melayu moden dia lebih bebas bentuknya. Muhammad Haji Saleh telah mendefinisikan, telah menyatakan bahawa puisi ialah bentuk sastra yang kental dengan muzik bahasa serta kebijakan penyair dengan tradisinya. Dalam segala sifat kekentalannya itu, puisi setelah dibaca akan menjadikannya kita lebih bijaksana. Ini sesuatu yang yang positif, yang baik Ya, suatu uh, definisi yang bagus yang dikemukakan oleh Muhammad Yassali. Contohnya beliau, beliau menyatakan bahawa bahawa puisi setelah dibaca akan menjadikan seseorang itu lebih bijaksana. Ini adalah sesuatu yang patut kita ikut, yang patut kita renungkan. Kita tidak mahu apabila membaca puisi kita menganggap mereka yang membaca atau mereka yang mendengarnya menjadi semakin negatif. Ya. Tidak boleh berfikir dan asyik marah-marah sahaja. Selain daripada itu, kita boleh lihat kata kunci yang telah dinyatakan oleh Muhammad Haji Saleh, sastrawan negara kita ini. Sastra kental dengan muzik bahasa. Maknanya bahasa tu ada irama dia, ada muzik dia. Ya? Dan dia memerlukan kebijakan penyair dengan tradisinya. Maknanya orang yang mencipta puisi itu haruslah bijaksana. Orang yang mendengarnya juga harus menjadi bijaksana kerana puisi itu mempunyai maksud tertentu. Samuel Taylor Coleridge, ya, pengkritik puitis bahasa Inggeris telah menyatakan bahawa puisi adalah kata-kata yang terindah dalam susunan terindah. Penyair memilih kata-kata yang setepatnya dan disusun secara sebaik-baiknya, misalnya seimbang, simetris antara satu unsur dengan unsur lain sangat erat berhubungannya dan sebagainya. Sekali lagi, definisi yang dikemukakan oleh Samuel ini lebih kurang sama dengan apa yang dinyatakan oleh uh, Muhammad Haji Saleh. Kata disusun seindah-indahnya. Ya. Setiap unsur mempunyai hubungan yang erat. Walter Theodore Watt Dantons menyatakan bahawa puisi itu merupakan pemikiran manusia secara konkret dan artistik dalam bahasa emosional serta berirama. Sekali lagi, berirama. Itu sangat penting. Misalnya dengan kiasan, dengan citra-citra dan disusun secara artistik. Misalnya selaras, simetris, pemilihan kata-katanya tepat dan sebagainya. Dan bahasanya penuh perasaan serta berirama seperti muzik iaitu pergantian bunyi kata-katanya betul-betul secara teratur. Sekali lagi ada beberapa perkara yang sama dengan definisi tadi berirama ya music uh, pemilihan kata-katanya tepat ya dan um, hubungan di antara mereka disusun secara artistik Kita lihat definisi Percy Bysshe Shelley yang menyata, menyatakan bahawa poetry live the well from the hidden beauty of the world And makes familiar object be, be as if they are, were not familiar. See, kita melihat bagaimana puisi ni sebenarnya melihat sesuatu yang indah, ya? mengutarakan sesuatu yang indah, mendedahkan sesuatu yang indah dalam keindahan itu mempunyai makna. Apakah fungsi puisi? Kalau kita lihat di sini adalah to produce excitement. In coexistence with an overbalance of pleasure. Conception of pleasure is moral. Ingat tu moral. Poetry menyebabkan seseorang itu lebih stabil mental dan emosinya. Benar. Bahawa jika anda menghadapi tekanan perasaan, menghadapi stress, ya, menulis puisi ataupun apa sahaja karya-karya lain, dia akan menyebabkan tekanan itu lepas dan lega. Kerana, kerana kita meluahkan perasaan kita. Pernah berlaku sebelum ini. Ya, bila ada pelajar-pelajar, rakan-rakan saya yang stres dan sebagainya, banyak perkara yang difikirkan dalam kepala. Biasanya stres ini sebab ada banyak perkara yang tidak disedari kita fikirkan. So, apa yang saya nasihatkan adalah mereka harus luahkan. Kalau teater, saya minta mereka untuk membaca dialog-dialog ataupun meluahkan perasaan mereka bercakap dengan ombak. Lawan ombak. Itu adalah satu perkara yang telah saya lakukan bersama negara rakan saya ketika menceburi bidang teater, ya. Namun jika untuk puisi, anda harus menulis, luahkan perasaan anda. Bila anda menulis dengan perasaan ketidakpuasan hati anda, anda lepaskan ketidakpuasan hati itu melalui puisi. So ini akan menyebabkan segala keresahan itu hilang insyaallah. Tujuan puisi menurut Zaba adalah khas dipakai untuk melafazkan fikiran yang cantik dengan bahasa yang indah dan melukiskan kemanisan dan kecantikan bahasa. Maka dengan gambaran yang cantik ini, perkara yang dikatakan itu bertambah menarik hati orang yang mendengarnya. Zabar menekankan tentang bagaimana perasaan yang wujud dalam fikiran kita harus dilafazkan dengan cantik menggunakan bahasa-bahasa yang indah. Maksudnya puisi ini, dia bukannya bahasa-bahasa biasa saja. Bila kita baca, dia seperti kita bercakap-cakap dengan orang. Bukan. Bahasanya indah, pendek, ringkas namun dalam maksudnya ya, ada maksud yang tersirat. Dan apabila orang mendengarnya, mereka akan rasa tertarik hati. Ya, rasa suka dengan ayat-ayat ya, perkataan, patah perkataan yang telah dipilih ataupun digunakan oleh penulis tersebut. Apabila dideklamasikan, ada irama-irama tertentu yang kedengaran sangat merdu di halwa telinga kita. Deklamasi ini terpulang kepada pendeklamator, eh, bagaimana caranya. Dia bergantung kepada isi puisi tersebut. Eh, ada berbagai-bagai cara untuk mendeklamasikan puisi. Tidak semestinya hanya menjerit-jerit sahaja. Kadang-kadang puisi seperti Esa Mak Said beliau mendeklamasikan puisi bahasanya sangat romantis, tapi maksudnya kedengarannya yang sangat indah dan menarik. Kita lihat fungsi puisi daripada Waldo Emerson. Dia menyatakan puisi ini mengajar sebanyak mungkin dengan kata-kata yang sedikit mungkin. Sekali lagi, penegasannya puisi ini adalah mini kata. Tapi maksudnya banyak. Dia mengajar kita tentang banyak perkara melalui kata-kata yang sangat sedikit tapi penuh makna. Usman Awang, seorang sastrawan negara. Saya pasti ramai yang kenal Usman Awang. Ya? Kalau kita pergi ke bangunan Pengajian seni kita akan dapati ada di didik-didik didik tersebut lakaran puisi-puisi eh, Osman Awang. Malah kita telah menjenamakan laman salah satu laman di pengajian seni sebagai laman Merpati Putih sempena nama puisi yang telah dicipta ataupun ditulis oleh Osman Awang. Beliau menyatakan fungsi puisi adalah untuk menimbulkan kesedaran atau keinsafan dalam diri dan hati. So ini ibarat seperti mana yang saya nyatakan tadi bila anda menulis dia menimbulkan sesuatu di dalam diri ya sama ada keinsafan, ketenangan dan sebagainya. Shannon Ahmad pula menyatakan puisi adalah untuk menyemarakkan kesedaran, untuk memanusiakan kembali manusia itu, meninggikan budi pekerti, membentuk perwatakan dan juga membangkitkan semangat untuk bertindak. Jika Usman Awang menyatakan puisi itu fungsi puisi itu dalam bentuk yang lebih uh, lembut, Syarul Ahmad menyatakan puisi adalah untuk menyemarakkan kesedaran. Ada persamaannya di situ, ya. Namun begini, namun bagi Syarul Ahmad ini dia lebih tegas dengan menyatakan dia memanusiakan kembali manusia itu. Supaya kita dapat meninggikan budi pekerti. Lihat puisi ini bukan menjadikan kita seorang yang kurang ajar. Bukan menjadikan kita seorang yang suka maki-maki orang dengan perkataan-perkataan yang kasar, lucah dan sebagainya. Puisi ini seharusnya meninggikan budi pekerti. Ya? Mereka yang mendengarnya insaf. Tidak perlu kita menggunakan ayat maki-maki untuk menyebabkan mereka insaf. Ayat yang indah dengan bahasa berirama, mereka rasa terkesan. Pendengar merasa terkesan dan merasa sedar dengan apa yang cuba kita sampaikan. Ini yang dinyatakan oleh Syarif Ahmad. Ya, untuk meninggikan budi pekerti. Membentuk perwatakan dan juga membangkitkan semangat untuk bertindak. Secara kesimpulannya berdasarkan fungsi-fungsi puisi -fungsi -fungsi yang dinyatakan oleh tokoh-tokoh tadi. Oleh sastrawan negara Usman Awang, Syahnon dan lain-lain. Puisi bertujuan untuk menenangkan jiwa dan emosi. Dia menyebabkan kita berani bertindak kita menyampaikan suatu maksud untuk tujuan-tujuan tertentu, untuk luahan emosi, untuk tujuan propaganda, untuk kita bangkit maju ke hadapan contohnya. Puisi juga menjadikan kita lebih kreatif ya, fungsinya. Selain daripada hiburan, puisi juga menjadikan kita lebih sensitif, bertanggungjawab. Ya, bertanggungjawab dari segi moral dan tindakan. Puisi juga bertujuan untuk kita menjadikan kita seorang itu berhemah dan lebih berbudi perkerti. Terdapat sebuah filem yang bertajuk Dead Poets Society 1989 di mana dalam filem tersebut cuba mengangkat sastra, cuba mengangkat puisi, ya, bagaimana seorang guru yang mengajar sastra ini cuba mendidik anak-anak muridnya atau pelajarnya supaya berfikiran kreatif melalui sastra. Saya menggalakkan anda untuk menonton filem ini. Ya. Dalam filem tersebut antaranya beliau telah berdiri di hadapan kelas yang mengajar murid-muridnya, pelajar-pelajarnya untuk melihat sesuatu daripada perspektif yang berbeza. Melihat sesuatu dari aspek ketidakbiasaan. Ya bukan rutin. Sebagai contoh jika anda melalui uh, jalan jalan rutin setiap hari, jalan-jalan ya, biasa yang anda lalui tersebut, mungkin suatu hari anda boleh melalui jalan yang berbeza untuk arah tujuan yang sama. Anda akan dapat melihat banyak perkara yang berbeza. So dalam filem ini, beliau men menyatakan bahawa suatu perkara itu boleh dilihat daripada sudut pandang berbeza dengan melihat di mana kita duduk atau ber, berdiri. Jadi kenapa perlu belajar sejarah sastra atau puisi? Seperti mana yang saya nyatakan tadi, kalau kita lihat daripada proses-proses yang telah anda lakukan selama ini dalam melaksanakan tugasan, sebenarnya tujuan kita belajar sejarah sastra seperti puisi ini supaya anda menjadi lebih kreatif dan inovatif lebih sensitif, lebih bertanggungjawab. Ya, kita tidak mahu anda hilang arah, ya, tidak tahu apakah objektif anda belajar sejarah sastra ini, ya, mempunyai persepsi negatif sebab apa yang anda lalui dalam sejarah tu sastra Melayu ini sebenarnya dia mengajar anda untuk lebih kreatif, lebih inovatif, lebih sensitif, lebih bertanggungjawab. So, tuntunlah filem Dead Poets Society 1989, lakonan Robin Williams. Seterusnya, kita melihat, membincangkan siapakah golongan penulis pada hari ini. Jika dahulu golongan penulis kita terdiri daripada golongan-golongan muda, intelek agama yang telah pergi ke Timur Tengah dan balik semula ke Tanah Melayu, mereka menulis, mereka menyampaikan citra mereka melalui penulisan. Kemudian, beralih kepada golongan guru iaitu anak-anak muda yang masuk ke maktab perguruan. Seterusnya ada golongan -golong muda muda ini menjadi wartawan. So, hari ini siapakah golongan penulis? Ada anak muda juga, tapi latar belakang ini siapa? Kita boleh bincangkan ini sebenarnya, ya. Kalau kita lihat dari segi hasil karya ini dengan perubahan-perubahan ekonomi, sosial, golongan penulis bukan sahaja guru, bukan sahaja wartawan, tetapi ada anak-anak muda yang bekerja secara sepenuh masa dalam bidang pelulisan di samping melakukan kerja-kerja uh, part-time untuk perkara-perkara lain. Ya, eh, ramai yang menulis, ya, eh, ramai yang menulis secara sepenuh masa, menulis sepenuh masa memasarkan karya-karya mereka sendiri. Kita boleh lihat banyak karya-karya yang berada di pasaran ini dalam berbagai-bagai konteks dari segi kualiti kita boleh lihat, dari segi genre dan sebagainya, ya. Yeah? So Golongan penulis pada hari ini, kalau kita lihat, kebanyakannya sudah menulis sepenuh masa. Ada juga guru yang menulis uh, secara uh, part-time ataupun separuh masa. Eh, namun begitu, ramai yang menulis sepenuh masa. Kita melihat bagaimana latar perkembangan sosial, ekonomi, politik yang berlaku telah mempengaruhi perkembangan puisi pada satu masa ketika dahulu. Sebagai contoh, kedatangan British mempengaruhi struktur kehidupan masyarakat tanah Melayu. Kita tahu bahawa dasar British, pemerintahan British adalah pecah dan perintah, divide and rule. Dasar pecah dan perintah British ini menyebabkan perpecahan masyarakat dari segi sosialnya di mana Cina banyak hidup di bandar. Melayu banyak di kampung, India di estate. Kita tahu bagaimana orang-orang British membawa orang-orang India bekerja di estate-estate milik mereka. Bagaimana orang-orang Cina datang ke tanah Melayu untuk bekerja di lombong-lombong biji. Dari mana kawasan-kawasan tersebut akhirnya dibangunkan menjadi sebuah bandar. Kerana di situlah lombong emas British. Dasar British yang mengasing-asingkan masyarakat tanah Melayu ketika itu adalah bagi mengekalkan pemerintahan mereka. Secara tidak langsung, dasar British ini sebenarnya telah menyebabkan pemikiran masyarakat kita sehingga hari ini masih terbelenggu dalam konteks perkauman ataupun etnik yang sempit. Kita lihat dari segi aspek pemikiran Melayu di mana dasar British ya telah menyebabkan pemikiran Melayu ini sangat terhad. Dari segi pendidikan contohnya kita boleh lihat bagaimana kebanyakan anak-anak muda ketika itu belajar di Indonesia atau Mesir sebelum British. Dan apabila mereka balik, mereka menjadi seorang guru agama. Dan British telah memperkenalkan sekolah aliran Melayu, namun setakat darjah 5 sahaja jika murid tersebut pandai mereka boleh pergi ke sekolah aliran Inggeris yang mana kebanyakannya pelajar-pelajar uh, tersebut mempunyai keluarga yang kurang berkemampuan. Ada juga ibu bapa yang menentang-menentang. Tujuan dia apa? Tujuannya supaya dari segi tanggungjawab sosialnya nampak seolah-olah British ini menitik beratkan pendidikan dalam Melayu. Namun begitu, mereka hanya sebenarnya hanya mahukan orang-orang Melayu hanya belajar setakat darjah lima untuk menjadi apa? Pion, polis, cikgu, kerani. Seorang orang Melayu ketika itu telah dibumbu dengan pemikiran cukuplah kalau kalau kita dapat jadi kerani, jadi cikgu, jadi polis, jadi pion. Ya. Inilah. Namun begitu, apa yang berlaku adalah apabila ada pelajar-pelajar cikgu, mereka sebagai cikgu mereka belajar dan mereka mengajar. Ini juga telah menimbulkan kesedaran kepada golongan anak muda yang cikgu untuk menulis seperti mana yang saya sebutkan. Kita patah balik kepada apa yang dilakukan oleh British itu dasar pecah dan perintah. Yang menyebabkan orang Melayu sangat selesa, cukup makan, pakai pun dah okey. Kehidupan mereka diatur oleh sistem British. Raja dinasihat oleh residen British. Dan orang Melayu memandang tinggi kepada British Ada setengah-setengah golongan yang menyatakan tanpa British Tanah Melayu tidak akan maju Orang Melayu tidak akan maju Nak buat jarum pun tak tahu Tanpa orang British kita tak akan maju Ini adalah mentaliti penjajah yang telah diterapkan Di dalam golongan anak-anak muda yang memandang tinggi kepada uh, British So keselesaan ini akhirnya mempengaruhi karya-karya yang ditulis oleh penulis ketika itu. Kebanyakan puisi-puisi mereka bertemakan kasih sayang, kekeluargaan dan alam sekitar. Contoh puisi awal yang ditulis oleh Muhammad Yasin Makmur ataupun Ponggok tahun 1934. Keluh Kesah, selalu merayu, tak disangka-sangka pujukan hati dan ibuku. 1936, Oh Tuhan indahnya. Tema kekeluargaan rindu kepada kasih dan rumah tangga. Sebab apa? sebab ketika itu tidak ada apa yang harus kita bimbangkan risaukan ini adalah pemahaman British bahawa semuanya okey ya semuanya okey tidak ada masalah besar apa yang yang penting adalah semua masyarakat menjalani kehidupan yang selesa ya Cina dengan Chinanya India dengan India Melayu dengan Melayunya ya jadi tidak akan ada pemberontakan ini yang dimahukan oleh British mereka tidak mahu berlakunya penentangan terhadap sistem pemerintahan mereka dan mereka mahu rakyat selesa sahaja. Ya? Jangan fikir lebih-lebih. Sebab itu ketika itu lahirlah puisi-puisi yang yang bertemakan kasih sayang, rindu kepada kasih rumah tangga seperti mana yang saya nyatakan tadi. Ini contoh puisi yang ditulis oleh Ponggok dalam majalah guru yang bertajuk Oh Ibuku. Wahai ibuku wahai bondaku mengapa tak tidur mengapa duka cita malam siang panas dan sejuk ayuhai anakku ayuhai puteraku mendidik kau terang dan gelita puas dinyanyi jemu dipujuk hai azab bonda mengasuh beta makan minum sekalian dicegah menyelamatkan anak kan jadi manusia itulah ibu terus berkata lindungan ibu sebagai mega lelahan ibu hilang upaya ibu ibu mahkota negeri Bersumpahlah anak anda dalam dunia membela negara akan bondaku. Anak anda, anak anda mastika puteri. Selamatkanlah engkau dalam bahagia. Siratkanlah niat muda sebagai biku. Kalau kita lihat dan kita baca puisi pungguk majalah guru ini, kita dapat lihat bagaimana uh, temanya berkaitan dengan kekeluargaan, hubungan antara ibu, harapan ibu kepada anaknya. Ya, dalam konteks ini kita boleh lihat dia masih lagi tidak ada nilai-nilai uh, penentangan terhadap British, ya, ataupun semangat yang mengajak kita untuk berfikir di luar kotak, di luar kotak, ataupun rasa tidak puas hati ke, terhadap British. Sebab apa? Sebab dasar pemerintahan British pada masa itu sangat berkesan untuk menyebabkan penduduknya berasa selesa ini puisi yang ditulis oleh Punggu bertajuk Keluh Kesah. Waktu senja burung terbang, waktu adinda bersedih cita, hancur dan lebur di kalbu abang, sedihkan adik panah dewata. Waktu dini hari, malam yang sunyi, waktu kanak-kanak kehilangan ibu, abang meratap berbagai bunyi, merindukan adik bernyala di hati. Waktu subuh menyingsing di angkasa, waktu tabuh bersaut-sautan, abang termimpi berbagai rasa, adik disangka hanyut di lautan waktu labut menyambut siang waktu makhluk bangun bekerja abang terlala waktu sembahyang asyikkan adinda intan durja ini merupakan sajak um rindu kepada kekasih ya bagi saya ini satu yang normal untuk anak-anak muda yang tidak yang apa ni yang berada di alam percintaan dan kalau kita lihat dari segi bentuk Ha, tadi kita lihat segi-segi bentuknya hampir menyamai pantun ya terbang abang cita dewata, sunyi bunyi ibu hati ya ada unsur-unsur sedikit tapi lari sedikit-sedikit lari sedikit-sedikit tapi hampir-hampir menyamai pantun ini adalah puisi satu lagi puisi sebuah puisi yang ditulis oleh Ponggok ataupun Muhammad Ya'is Makmur bertajuk O oh, Tuhan dalam majalah Guru 1936 bertajuk O oh, Tuhan ya O oh, Tuhan Anugerahilah cintamu ke dalam sanubari segenap ronggaku. Sudah bertahun aku bersemu. Sesak nafas lidahku keluh. Oh Tuhan, siramlah rahmatmu. Ke liang jantung segala hatiku. Ku sambut dengan suka hati. Ku pelihara cinta berahi. So, sekali lagi. Sajaknya masih ada ritma, Ya. Ku, mu, ya. hati berahi. Bertemu, berkeluh, ronggaku Mu ya. So maksudnya di sini ini adalah di awal-awal uh, perkembangan puisi Melayu moden pengaruh-pengaruh puisi-puisi Melayu tradisional masih lagi kuat. Cuma bentuknya agak bebas sedikit ya, agak bebas sedikit. Walaupun dikategorikan sebagai puisi moden, seperti mana yang saya nyatakan tadi, pengaruh pantun dan syair terutama rimah akhir ABAB masih ada. Begitu juga dengan rangkap iaitu empat baris. Ha, tadi kalau kita lihat semula, memang puisi Ponggo ada seperti pantun. Ya. Namun, dia tiada pembayang. Semua barisnya membawa maksud. Ha, dia tidak seperti pantun. Ada ha, pembayang, lepas tu baru maksud. Tapi puisi Modern ni semuanya maksud. Ha, ini yang saya nyatakan tadi iaitu beberapa puisi Ponggo mempunyai ciri-ciri moden dan lari daripada bentuk puisi tradisional tapi ada sedikit. Ya. Hampir-hampir dari segi lima masih lagi terkesan dengan pengaruh uh, puisi Melayu tradisional. Kita tengok indahnya ponggok ciptaan uh, indahnya ciptaan ponggok dalam majalah guru juga melihat keindahan alam ya yeah, temanya indahnya alam dijadikan Allah sungai laut asik terdedah bukit gunung tinggi dan rendah bergastua unggas dan manusia kayu kayan rumput rumpai hijau kuning biru terampai Udara angin berkisar bersepai. Manusia pahit tawar nikmati. Kalau kita lihat indahnya pungguk bentuknya. Semua maksud berkaitan dengan alam sekitar. Dia tidak ada pembayang. Ha? temanya berkaitan dengan alam sekitar. Selepas uh, tahun 30-an muncul penulis-penulis lain. Dan kebanyakannya memang gurulah daripada lepasan maktab Guru Sultan Idris. Pengaruh puisi-puisi ataupun pemuisi-pemuisi penulis telah mempengaruhi penulis yang seterusnya muncul. Kebanyakan mereka menulis dalam majalah guru. Ketika itu majalah guru sangat sangat aktif ya menulis dan mereka mengalu-alukan penulis, penulis lain untuk menyumbang puisi ataupun apa apa bentuk tulisan. So antara media lain adalah idaman sajana warta Melayu dan warta jenaka. Walaupun didominasi dengan tema-tema romantis, cinta pada alam sekitar, keluarga, namun ada juga yang bertemakan cinta pada tanah air dan bangsa. Ini dibuat oleh Kasmani Haji Arif. Jika saya nyatakan tadi bahawa pemerintahan British menyebabkan rakyat tanah Melayu selesa dan mempengaruhi bentuk puisi, tema puisi, namun pada 1941 iaitu 7 Disember, berlaku serangan Jepun ke Pearl Harbor. Jepun telah datang dan mendarat di Kota Baru pada 8 Disember 1941. Pada 10 Disember 1941, British telah menghantar dua buah kapal tempur yang besar, iaitu HMS Prince of Wales dan HMS Repulse. Namun, kedua-dua buah kapal itu telah ditenggelamkan oleh Jepun pada 10 Disember 1941. Akhirnya Jepun telah menduduki tanah Melayu. Ya, termasuk Singapura ketika itu. Ha, harus diingat bahawa Singapura adalah sebahagian daripada tanah Melayu. Pada 15 Februari 1942 sehingga 12 September 1945. Bagaimana kesan kepada perkembangan pusat? Ini yang menarik dia. Kedatangan Jepun telah mengubah pemikiran dan persepsi Rakyat Tanah Melayu terhadap British selama ini jika mereka memandang tinggi British, tapi Jepun telah mengubah persepsi tersebut. Mereka melihat bangsa Asia juga mampu untuk maju dan mengalahkan British. Akhirnya kedatangan Jepun menyebabkan perubahan dari segi isi tema puisi-puisi ya, yang dihasilkan. Puisi-puisinya lebih bertemakan nasionalisme, ya, mempunyai maksud-maksud tersendiri. Mereka menyatakan bahawa inilah masanya untuk bangkit. Pengaruh Jepun menyebabkan mengubah pemikiran rakyat tanah Melayu ketika itu untuk mencapai kemerdekaan. So, tema puisi seperti mana saya sebutkan tadi adalah banyak tema-temanya berunsur propaganda dan patriotisme. Muncullah anak-anak muda golongan nasionalis Melayu yang menuntut kemerdekaan. Kita tahu bahawa Jepun berjaya menanamkan propaganda dalam pemikiran rakyat tanah Melayu ketika itu. Ya? Mereka menyatakan bahawa Asia untuk Asia. Mereka seolah-olah menjanjikan bahawa kedatangan mereka ke Asia adalah untuk membebaskan tanah-tanah jajahan British. Akhirnya Masuri S.N seorang penulis telah menulis banyak puisi-puisi yang berkaitan, yang bertemakan nasionalisme, ya? bertemakan semangat untuk berjuang. Antaranya seperti Rosko Puja dalam berita malam iaitu Akbar milik Jepun pada tahun 1984. Prajurit negara bisikkan arwah Hang Tuah. So ini adalah hasil pendudukan Jepun yang telah mengubah pemikiran penulis. Dengan mereka menghasilkan puisi-puisi yang mempunyai tema-tema berbeza berbanding tahun-tahun 30-an. Ini adalah puisi yang bertemakan semangat nasionalisme berjuang untuk negara. Dari Masuri SN yang disiarkan dalam Berita Malai pada 5 September 1944 bertajuk Ros Kupuja. Ros Kupuja, Ros berkembang, memerah garang, jadi pujaan setiap insan. Di sinar matahari kian berseri, merekah mewangi memikat hati. Jiwa pahlawan memandang kembang ingin berjuang watan harum tak terkira Runtuk menyesal bagaimana Satria pulang ke asal. So kalau kita lihat puisi-puisi ini semang semangatnya sangat tinggi dan semangat yang tinggi itu kita boleh lihat dari segi rangkapnya, struktur ayatnya, suku katanya lebih pendek, penggunaan ayat-ayatnya, ya, yang mana uh, satria, uh, garang, berjuang dan sebagainya. So ini perubahan-perubahan yang kita boleh lihat dari segi isi dan bentuk. Puisi yang ditulis oleh penulis-penulis uh, ketika zaman Jepun. Sekali lagi, ini adalah Bisikan Arwah Hang Tua oleh Masuri S.N. ketika zaman Jepun. Eh, puisinya bertajuk Bisikan Arwah Hang Tua, berbunyi, Demi mendengar bisikan halus suara seni yang sangat kudus dari arwah pahlawan gagah, kami pengikut berhati tabah. Ada semangatnya di situ. Niatku, Masuri S.N., Ambur semarak tanah airku, indah permai gilang gemilang. Tanah tempat tumpah darahku, ke mana pergi tetap terbayang. Niatku terang, nyata terselah, tiada peduli halangan rintangan. Tanah ibunda tetap kupapah, walau jiwa bercerai badan. Semangat. Ya, yeah. So, baca ni boleh ni. baca ikut suka kreativiti uh, anda lah. Yeah. Bila semangat, kena semangat lah. Yeah saya tidak bolehlah semangat macam macam seperti yang ni. Tapi inilah dia puisi. Kalau kita lihat, kita baca, ya, dia memang penuh dengan semangat. Hasil pendudukan Jepun telah menanam nilai-nilai baru dalam aa, golongan penulis. So Masuri SN ini lahir di Teluk Kurau, ya. Dia belajar di sekali lagi di Maktab Sultan Perguruan Sultan Idris Tanjung Malim Perak. Ha dia latar belakangnya sangat bagus ya sangat bagus berpendidikan tinggi ya pandai berbahasa Inggeris dia meninggal dunia pada tahun 62 2005 so kalau kita lihat di sini adalah bagaimana pendidikan itu menyebabkan manusia itu lebih sensitif lebih kreatif lebih maju ke hadapan dengan syarat mereka ada pemikiran tersendiri yang digabungkan ataupun tercerna daripada ilmu yang dituntut Selepas kekalahan Jepun, perjuangan-perjuangan menuntut kemerdekaan diteruskan oleh PKMM, eh ya, Parti Kebangsaan Melayu Melaya. Di dalam uh, PKMM itu wujud beberapa orang penulis, sepertinya seperti Burhanuddin Al Helmi dan Isa Haji Muhammad. Perjuangan mereka sangat tegas, ya, sangat berani iaitu merdeka dengan darah. Bendera Malaya mereka ialah Sang Saka Merah Putih. Slogan mereka sama dengan Indonesia iaitu Merdeka. Pengaruh Indonesia memang kuat ketika itu. Kerana apabila Jepun mendatangi, ya, menyerang British di tanah Melayu, menyerang Belanda di Indonesia, semuanya melihat bahawa inilah masanya untuk memerdekakan negara masing-masing daripada penjajah British dan uh, Belanda. Dan ketika itu orang-orang rakyat antara dua buah negara ini memang senang crossing ya eh, crossing senang pergi ke tempat. So, orang Indonesia pergi ke Tanah Melayu, orang Tanah Melayu pergi ke Indonesia membantu dan sebagainya. Sebab itu mereka mempunyai pemikiran yang sama iaitu inginkan kemerdekaan. Ini adalah sajak Burhanuddin Al Helmi yang sangat popular. Di atas robohan kota Melaka, kita dirikan jiwa merdeka bersatu padulah segenap baka membela hak kat dalam pusaka. Kalau kita lihat kat sini, uh, rima dia A, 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 ya. Melaka, merdeka, baka, pusaka. Ada unsur-unsur pantul Tapi ini adalah puisi Melayu moden kerana semuanya adalah maksud. Dan sekali lagi, pemikiran-pemikiran yang telah ditinggalkan oleh Jepun ya mengenai tentang bagaimana Asia boleh maju tanpa bergantung kepada penjajah menyebabkan puisi-puisi isi-isi puisi tema telah berubah. benar penulis lain selepas zaman Jepun ada seperti Muhammad Hasan Abdul Wahab, ya bahasa dan bangsa dan Usman Awang. Usman Awang ini adalah uh, tokoh yang sangat terkenal saya berkesempatan berjumpa dengan arwah Osman Awang pada tahun 1997 ya yeah, 96. Ketika itu Muhammad Haji Saleh menyuruh kami yang bersama dengan saya bersama dengan Maul Syafi'i dan juga seorang yang lain untuk membuat biografi uh, Osman Awang. Namun begitu kami ini tidak tidak tahu bagaimana nak bermula sebab Osman Awang adalah nama besar ketika itu tapi saya berkesempatan Uh, untuk berjumpa uh, bersama-sama rakan lain untuk berkenalan dengan Osman Awang. Sebab sebelum menulis itu kami harus berjumpa dengan beliau ya, untuk mengenal lebih dalam lagi sebelum start menulis. Ternyata Osman Awang ni adalah seorang yang sangat baik. Ya, uh, ketika makan contohnya beliau menghidangkan makanan itu uh, kepada kami dan um, orangnya sangat lembut selalu tersenyum. Okey, baik. Perjuangan PKMM tadi itu berhaluan kiri ya. Yang saya sebutkan tadi itu. Pada awalnya PKMM ni bersetuju dengan gagasan Melayu Union yang telah diutarakan oleh Sir Harold McMichael. Uh, PKMM sebenarnya ingin menjadikan negara Malaysia ni republik. Nah, ini adalah satu perjuangan yang mengenepikan raja-raja Melayu sebab ketika itu mereka merasakan raja-raja Melayu telah mula mendengar ataupun dinasihatkan oleh British. So fungsinya tidak ada. Jadi mereka ingin merdeka secara sendiri. Ya, ini mungkin juga adalah pengaruh kepada Indonesia. Ya? Sebab tu kita nampak sekarang ni Indonesia adalah Republik Indonesia. Tidak ada raja-raja yang yang menjadi tunjang kepada uh, negara tersebut. Raja-raja ya? yang ada di Indonesia semua mempunyai uh, tidak punya kuasa. Ya, tidak punya kuasa. So, namun British melalui Sir Harold Michael atau melanjut Union sebenarnya bukan nak memerdekakan Melaya. Namun dia menyebabkan eh, Melayu Union ini menyebabkan uh, Melayu akan menjadi jajahan takluk British lama-lamanya. So wujud lagi satu pertubuhan yang dinamakan AMNO ataupun Pekembar hasil daripada perpaduan orang Melayu yang menentang Melayu Union. Bayangkan jika tidak ada Pekembar ini ataupun uh, tidak ada rakyat-rakyat uh, yang bangkit menentang Melayu Union, sudah tentu uh, tanah Melayu tidak menjadi seperti apa yang ada sekarang. So, UMNO Perkembar yang menentang pertubuhan ataupun uh, Malayan Union ini ditubuhkan oleh Dato Onjafa ja yang kemudian Dato Onjafa ja kecewa kerana dia ingin membuka UMNO untuk disertai oleh uh, kaum-kaum lain namun begitu ketika itu uh, beliau terlalu mendahului zaman ya uh, ramai yang menentang dan akhirnya Dato Onjafa ja meletak jawatan dan menubuhkan parti negara Dan uh, konflik Perjuangan Dato' On ini telah ditulis oleh Usman Awang. Ya, oleh Usman Awang melalui sajak Dato' On. Dalam uh, antologi puisinya, kalau tak saya, Duri Napi. Api. Saya bacakan. Ketika mendengar berita itu, malam aku di muka radio. Hujan menerjah dinding jendela. Aku tunduk mengingatmu. Aku tahu sedu tambak Johor. Suaramu bicara di ruang istana. Tegas tanjak menyusup angin. Keris bersilang di bendera kuning. Tapi siapa akan lupa? Tanyalah anak-anak yang sekarang jadi dewasa. Gemparnya Michael di bumi bertuah. Menyebabkan nama mu harum di lembah. Meski kita berlainan bicara. Dalam kenangan nama mu terpaku. Jasa baktimu. Hidup selama. Meski keranda di sepi. Tegak tanjak ke tengah jejak. Bendera kuning kehilangan lonjak. Saya yakin ini adalah untuk menghati pemergian uh, Datuk On. Kalau kita lihat di sini, perjuangan Usman Awang dengan Datuk On ini berbeza. Usman Awang ini boleh juga dikatakan ada haluan kiri sebab sajak-sajaknya biasanya lebih dekat kepada sosialisme. Ya, menentang ketidakadilan sosial dan sebab itulah dalam sajaan yang dikata walaupun kita berlainan bicara namun dia sangat respect kepada Datuk On Baik, pada tahun-tahun era selepasnya iaitu tahun 70-an muncul penulis-penulis lain yang menulis sajak yang dikenali sebagai sajak kabur seperti AS Amin Nur SI dan M Ghazali. Apakah itu sajak kabur? Sajak kabur ini bahasanya, isinya dia bukan straight to the point. Ya, yeah? dia mempunyai apabila kita membaca sekali uh, sekali imbas ataupun kita melihat kepada kepada baris-baris yang dinyatakan, kepada uh, apa yang ditulis ramai yang tidak faham sajak, sajak ni. Namun begitu, kalau kita kaji dari segi semiotik, kita dari segi dari segi falsafah dia, sajak-sajak kabut ini sebenarnya sangat menarik. Ya. Eh? Lepas tu mula muncul penulis sajak wanita, ramai sebenarnya yang saya boleh sebut adalah Zurina Hasan. Ya, saya berharap anda akan membaca mencari lagi sejarah kesusastraan yang berkaitan dengan puisi, boleh Google, boleh baca buku, siapa-siapa nak mendalami, sesiapa yang nak belajar menulis puisi, nak meluahkan perasaannya, ya. Kena tahu tentang sejarah bagaimana bentuk isi puisi dia dipengaruhi. Dan yang penting penulis harus sensitif, ya, harus sensitif. Kita harus sensitif maksudnya dengan perubahan-perubahan semasa. Dan tugas kita, tugas anda sebagai pelajar Tulislah, ya, tulislah dalam konteks hari ini. Kalau kita melihat Malaysia ini semakin ke belakang dengan semangat, semangat perpaduan yang semakin terhakis, terapun ter, terhakis, kita kena tulis, kita kena bangun bangkit seru kepada perpaduan. Sebab ini tanah tumpah darah kita. Kemana lagi kita nak pergi, ya? China, Melayu India, Kadazan, Rungus, Brunei, ya ini tanah tanah tumpah darah kita. Tulis. Jangan kita mengapi-ngapikan perkauman, jangan kita melihat perbezaan, lihatlah persamaan-persamaan yang ada untuk membangunkan negara kita. Saya percaya kita boleh lakukan. Kalau dengan melalui media sosial, kalau siap orang menulis ya sama ada puisi, cerpen yang menyatakan apa ni yang menolak tentang fahaman sempit politik ke perkauman ke. Insya-Allah kita akan menjadi sebuah negara yang lebih maju yang menghalang kita ni sebenarnya adalah semangat sentimen kita, semangat kecinaan, semangat kemelayuan, semangat keindian menyalahkan antara satu sama lain. Kalau kita teliti sebenarnya ada golongan-golongan yang suka kepada dasar pecah dan perintah untuk terus berkuasa. Kita ada banyak parti-parti politik ya yang sebenarnya menjalankan agenda dia untuk tujuan dan kepentingan peribadi. Jadi sebagai seorang pelajar terpelajar kita harus bangkit dan tulis menyedarkan betapa pentingnya perpaduan. So inilah sebenarnya yang kita harus lihat ya, yang harus kita lihat se dalam sejarah kesusasteraan Melayu dan bagaimana kita boleh menyumbang. Akhir sekali saya berharap anda akan terus maju ke hadapan. Jangan lupa tugasan kumpulan. Saya dapati tidak ramai yang post dalam Facebook tentang progres tugasan kumpulan. Ya? So saya harap anda bertemu. Tugasan kumpulan ni memang mencabar kerana anda terpaksa berjumpa dengan rakan-rakan lain melalui uh, Google Meet ke Zoom ke. Ya? Dan membagi-bagi yang tugas. Saya harap anda terus fokus. Ya, terus fokus. Sekali lagi. Tetapkan objektif anda. Ya? Rancang strategi anda. Apakah yang anda uh, akan lakukan pada hari ini akan memberi kesan kepada masa depan. So selamat membaca. Selamat menyiapkan tugasan. Semoga anda sehat selalu. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.